Ada bobo. Bagi abad raya ya, abad itu hari naik ni lah. Jaga mau hujan, jaga licin. Cun lah. Macam mana bensin? Okey lah, ya, rasa dia bus ada. Ha, RPM lah. Pendek lah. Ha. Macam mana tiung baik abang lah? Padu lah? Padu. Hei, ini tebu pun tak bobok lah. Ispak dah boleh pakai lah. Tak, macam mana motor tak nak turbo bobok lah? Ha? Ha, betul lah. Malu lah lo. Tebu pun sudah tak nak bobok. Haa, ayuh. Okey, kita tunggu Abu balik mai. Abang balik mai. Alah, hujan dah malas ya, kat video. Woi, macam mana? Macam mana, Abun? Woi, punya tebu dengan RS dan tebu pada syok. Okay guys, happy Deepavali. Ya, tapi ini hari Cina mari. So dia bukan Deepavali. Alright guys, so tu dia. Tu dia, ni hampa dah tengok lama dah ni. Banyak dah, banyak kali dah Benson duk review. Tu nampak tu, siput. Ada siput guys, ada siput. Tu nampak tu. Spek apa? Tak boleh abang, boleh abang Benson? Spek lah? Ha. Boleh lah. Boleh cakap. Okay, no problem. Ha, beritahu Benson. 68J4. 68J4 hit. Hit 24-27. Ayuh, 24-27 geng. Injector? Injector 240. 240. Tebu. Tebu. RHF 31 aja. Ha? RHB. RHB 31. Apa kereta punya tu? Suzuki Alto ah. Oh, Suzuki Alto. Ya ni. Ya ni lah owner RS tebu dulu. Ha, tapi ini motor Benson kan? Ha, ini motor. Ha, itu hari abad pakai apa? RS. Okey. So kita tengok sini guys. Tu nampak guys, rancak guys. Allah. Ha, tu dia guys, tebu. Tu nampak dengan blow off, segala macam. Tu nampak tu. Kemas lah kerja. Ni abad buat sendiri custom made lah, fabrication. Ha, abad buat custom. Pakai semua yang abang buat semua. Oh, tapi enjin Benson fitting ah. Ha, enjin saya buat. Alright, ngam. Nampak tu guys. Tu. Dah, bukan boleh tunjuk banyak-banyak. Sakit sampai kecam. Alright. ECU panggil ECU apa? ECU Apitek. Aduh. Dia pakai Apitek, dia tak setia dengan aku. Tak lah, lawa. Okay.
So okay, tapi takat 9000 RPM je dulu. Ada masalah sikit dengan, bukan masalah lah, kita balik, kita kena improve sikit dengan dia punya head. So Abun macam mana? Puas hati lah? Belum lagi ya, dah. Kena buat lagi. Tapi kalau nak naik wayang, nak tunjuk dalam Facebook, sudah boleh lah. Tapi Benson punya style, hantam yang kaki. Ini pun hantam yang kaki. So balik kena ada buka balik sikit lagi. So nah, cuma yang paling best lah, tadi pakai isi apa, tunjuk sikit. Adik Benson tunjuk sikit, mula-mula pakai isi apa? Api tetek. Api tetek tak boleh. Lepas itu pakai ECU, ECU shock. Peace. Nanti kena kecam apa bangai ECU shock tak boleh pakai. Okey kan. Tapi kita steady punya kaki tu dia. Okey, last kali kita ambil ECU paling murah. ECU apa tu dia? Espada. Espada je geng. Boleh pakai. Tu nampak table lah, table. So kita cut dekat RPM 9000 lah. Okay, kita cut kat RPM 9000. So apa pun tengok power kat sini 9000 RPM, 26.88. So memang cukup tinggi lah sebenarnya. And, so kalau kata dia balik settle masalah yang kami detect, so kita harap graph ni dia akan climb lah. Dia akan climb. Kita target 30 lebih lah. Kita target 30 lebih. 40 kita target. Ah, 40. 40. Kalau boleh lah. Nah, mesin isi shock ah 40 ah. Kalau mesin isi shock 40, dia lain macam ah. Alright, so isi espada aja guys. Janji barang boleh pakai. Alright, ngam. Okey.